Hai. Hai. Hai, assalamualaikum. Saya Akil Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, Akil ada walkie talkie. Tak adalah. Ini bukan walkie talkie. Ini mikrofon Akil guna. Hello, hello, hello. Ha, dengar tak? Abang Syah ada kat depan ni. So, untuk video kita kali ni, Akil tak tahu nak buat apa macam biasa lah. Dah lah kena buat video hari-hari kan. Okay, so tak apa. Demi korang, Akil ada nak buat something hari ni. Iaitu Akil ada beli tara pom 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 pom. Yang ini semalam Akil pergi shopping dekat kedai Sephora lah. Akil beli makeup. Kenapa Akil beli makeup? Sebab Akil... Akil punya muka masa tu syuting makeup. Lepas tu makeup yang pertama okey. Lepas tu esok tu orang lain pula dia makeup Akil bukan main tebal. Akil rasa macam ya Allah tak bestnya muka macam ni. Eh sekejap eh. Kita boleh boleh. Oh sama je. Okey, Akil ingatkan dia ada ubah-ubah apa ke. Okey. Akil rasa macam ya Allah kenapa muka Akil macam ni. Lepas tu nak tak nak kena makeup juga masa tu. So solusinya Akil kena beli makeup sendiri. Nanti Akil makeup lah sendiri supaya muka Akil okey. Muka Akil tak suka makeup nampak macam betul-betul pakai makeup. So Akil suka makeup yang biasa-biasa je. Yang nampak janji dah tutup lah apa benda, kalau ada jerawat ke dia tutup ke hitam dia tutup macam tu je. So abang tu, abang ada abang makeup artist tu, dia ajar Akil lah. Sebab masa tu dia kata awak belilah ni, belilah ni. Dia kata senang nanti nak semayang awak cuci muka macam biasa pakai apa, pakai pencuci muka biasa pun dah okey. Sebenarnya tak elok lah kena pakai makeup remover. Lepas tu Akil pun bukannya ada benda makeup remover apa benda semua tu. So Akil belilah benda ni. Lepas tu punyalah amik. Dengan Abang Syah. Lepas tu Akil tanya orang tu, dah lah sampai 1,000 lebih. Akil macam 1,000 lebih, tapi tak apalah. Guna benda ni pun bukan selalu. Akil guna pun masa syuting je lah. Nah, kalau nak jual kondok, tak ada kot Akil nak pakai ni. Nak masak kondok lagi pakai makeup-makeup apa benda kan. So Akil tak nak lah muka Akil nanti macam macam tebal sangat makeupnya. Nampak pelik sangat masa tu. Akil rasa abang diam kan kejap. Akil ni macam tak boleh fokus kalau ada orang punya notification. Lepas tu ting ting ting, lepas tu kita tak tahu nak cakap apa. Okay, so ini dia tara pom pom pom. Okay, ini ialah Sephora. Dalam ni ada banyak sangat barang. Akil nak tunjuk kat korang. Kena buat thumbnail dulu kan. Shopping, duit habis RM1,000. Okay, so duit Akil habis dalam RM1,200 berapa ringgit dah. Akil beli full set lah daripada semua benda. Akil tanya akak tu, kak macam mana nak make up kak? Sebab Akil tak tahu apa benda. Akil nak make up supaya Akil boleh pilih macam mana bentuk yang Akil nak make up. Macam orang tu tak tahu dah nak cerita macam mana. Tapi yang penting kita kena make up sendirilah. Belajar make up, nanti Abang Syah lah yang make upkan Akil. Tengoklah macam mana. Ataupun tak guna tak tahulah. Tak ada Abang Syah lah guna. Okay, batuk je. Dah 2 minggu tak baik bang. Dah makan ubat. Eh tapi Akil dah tak makan ubat. Itu hari pertama je Akil makan ubat. Lepas tu Akil dah malas nak makan. Lepas tu nanti Akil makanlah balik ya. Okay, so resit dia ada menimbun. Dia bahagikan 3 resit sebab dia nak bagi Akil free gift. Kita tunjuk free gift dia dulu. Tara pom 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 pom. Ini free gift dia. Dia bagi bag. Bag merah ni, dia kata ada bag merah dengan hitam. Akil pilih lah warna, ingat nak hitam semua. Lepas tu fikir-fikir, oh baik bagi mama satu ke warna merah kan. Nah, tapi Akil pun tak tahu nak buat apa benda ni. Dia bag apa benda ni sebenarnya? Bag makeup ke apa? Nak simpan apa je? Huh, ini dia bag dia. Mari kita buka. Mari kita tengok dalam. Oh macam ni je, kosong je. Ni nak simpan apa je bang? Duit? Duit siling? Ni macam ni, umpan jalan-jalan. Pegang pakai. Ah, babi kondok berapa ringgit? Ah, nak kondok original satu? Ah, macam tu. Okay. So, hari ni last day dekat Madani Fest. Dekat Stadium Shah Alam, korang ramai boleh dapatkan kondok Akilicious. Okay. Jadi, Akil nak pergi dah kat sana. Ni Akil nak unboxing je, buat video. Buat kita datang. Okay. Lepas tu, kita ada ni. Tara pom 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 pom. Ini ialah... apa benda? Beauty Blender. Asal dia tak boleh nampak? Okey, baru boleh nampak. Ini beauty blender. Yang apa orang main?
tipik kat muka tu kan. Benda ni pun dah 100 lebih weh. Akil cakap dengan orang tu, "Kak, saya ada pernah beli. Saya main-main je dulu dekat Guardian ke kat Watson Akil beli. Berapa ringgit dah? RM10 ke RM20? Tak ingat, murah je." Lepas tu dia kata benda tu boleh pakai tapi tak elok sangat. So dia kata nak yang elok beli yang 100 lebih. Akil pun okey lah kak. Saya dengar cakap kak. So ini dia punya beauty blender. Toing. Dia kata kena basahkan dulu. Nanti benda ni jadi lagi gemuk. Waktu main tipik kat muka. Lepas tu dia kata yang ini dalam pouch bag. Boleh cuci sekali lah. Dia bagi sabun dia. Dengan kita boleh cuci kat sini. Nampak tak? Boleh gosok. Jangan tak gosok-gosok. So nak guna entah bila pun tak tahulah. Itu boleh syuting nanti ke? Atau Akil bosan-bosan ke nanti? Akil cubalah. Sebab tak pernah make up kan sendiri. Lepas tu susahnya. Okay. Lepas tu kita ada ini. Oh, Akil tanya akak tu, "Kak, macam mana step dia kak? Daripada mula sampai akhir." Akak ni kata, "Mula pakai setting spray. Lepas tu awak pakai primer, apa benda. Nanti tu semua korang tak perlu tahulah." Sebab yang perempuan-perempuan yang dah dewasa mungkin tahu nak pakai makeup. Dia kata lelaki punya makeup lagi senang daripada perempuan. Perempuan lagi complicated nak buat kening lah apa. Akil tak ada buat kening apa. Akil tipik-tipik je. Lepas tu, apa benda ni? Oh, ada ni. Foundation. Tadaa! Foundation dia jenama Tate. Yang ni lah orang tu recommend kat Akil. Dia kata yang ni bagus. And Akil pun dah pakai. Masa tu muka Akil sebenarnya dah barai sangat. Dah kepenatan. Tapi disebabkan makeup tu kan, muka Akil nampak okey je. Padahal dah tengah barai dah tu. Tapi okey lah untuk syuting lah. Untuk buat kerja. Beli ni pun untuk kerja. Okey lah. Bukannya apa, membazir pun. Tak adalah membazir sangat sebab benarnya guna nanti. Lepas tu foundation dah ada. Ini primer pun ada. Ini primer apa benda memang. Dia nak bagi kita punya kulit supaya tak kering sangat. Tak merekah lah apa benda lah. Aku pun tak tahu apa benda. Pakai je primer ni. Primerizer Hydrating Triple Hyaluronic Acid. Dia kata baik untuk kulit lah. Sebab dia kata kulit awak kering ke berminyak. Akil kata kulit kering. So dia suggestkan benda ni. Lepas tu dia tipik-tipik dekat sini. Macam tu lah. Akil pun tak tahu apa benda. Lepas tu lepas tu Akil beli ni Tarapompom. Ini sekejap-sekejap. Sabar jap. Okay. Tarapompom. Ini Fenty Beauty. Dia kata untuk contour. Okay, dia kata benda ni buat shading. Buat macam ni, hidung sikit, macam tu. Dia kata awak search lah YouTube sendiri. Akak pun tak tahu explain sangat. Dia kata biasa lelaki ada jawline sikit macam tu. Lepas tu dia kata nak guna benda ni, awak jangan pakai tangan. Dia kata kena pakai brush. Akak macam, "Hah? Pakai brush? Brush biasa? Akil pun tak ada kat rumah." Lepas tu dia kata, ni kita ada brush. Brush dia RM120. Semua 100 lebih. Brush dia pun mahal. Brush Sephora. Dia kata brushnya lembut. Bukan beras ya. Brush. Okay. Kita buka jap. Nak bagi korang tengok punya pasal kan. Ni baru lagi. Dia kata brush ni kalau jaga elok-elok boleh tahan lama. Boleh tahan 6, 7, 8 tahun. Lama lah. Tak hidup lagi ke tidak? Okey. Inilah dia. Macam mana buka? Ni dia bulu. Dia bulu apa memang? Lembutnya. Toi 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 toi. Bulu dia tercabut dia. Tak ada bau apa. Ini brush. Brush ke blush? Ditulis kat sini BLUSH. Blush. Blusher kan? Betul lah kot. Blusher kan? Lepas tu dia pakai tipik-tipik macam ni. Tarik. Pep. Asal tajam bang? Memang tajam ke? Ke benda ni kena basahkan dulu ke? Tak boleh basah kan? Kan? Betul lah. Tak boleh basah. Dah okey. Tadi Akil salah cucuk kot. Entahlah dah. Main beli je kan? Itulah jadinya. Okay, nantilah kita main-main makeup. Akil tak nak makeup dalam video ni. Buang masa. Akil bukannya tahu pun. Okay, lepas tu kita ada ini setting spray.
Ha, dah habis make up kan. Yang orang selalu buat tu. Ha, dia kata sebelum make up pun boleh pakai. Sikit-sikit lah. Ha, sebab benda ni mahal kan. Sebelum benda 100 lebih. Eh, ni pun 200 lebih. Entahlah nak. Akhir boleh tak ingat. Okay, lepas tu. Ada ini. Oh, concealer. Ha, concealer. Concealer letak bawah mata lah. Akhil kan tak tahu make up. Bila dia make up kan Akhil? Pandang atas, pandang atas. Akhil cakap, kenapa pandang atas? Oh, rupanya kena pandang atas. Lepas tu, kat bawah mata ni dia akan macam ternaik sikit. Lepas tu orang tu boleh tipik-tipik kan. Concealer dengan apa benda tak akan sponge tu dia tipik-tipik dekat mata Akhil. Aku macam, oh, okey. So, nak make up kan? Lepas tu kena pandang atas. Lepas tu dia pep. Lepas tu tutup pandang bawah. Lepas tu tutup mata. Ha, macam tu lah. Ha, gimana dia tahu? Kita kena nak video ke apa? Tapi disebabkan syuting tu, bukan setakat syuting tu je. Syuting-syuting sebelum ni pun, kalau Aki ada, dia suruh pakai makeup. Lepas tu, bila dia makeup, macam Aki rasa tak selesa. Rasa macam tebal sangat dia makeup kan. Aki nak makeup yang biasa je. So, bila ada kerja nanti, senang lah. Kita dah makeup yang biasa-biasa je. Aki ni beli untuk kerja. Kurangnya nak memandai-mandai beli yang perempuan tak apalah, yang lelaki tu. Ha, kalau untuk kerja, okey lah. Macam Aki beli ni untuk kerja. Alasan lah sangat. Tapi Aki memang tak tahulah Aki banyak guna ke tak. Sebab Aki ada je sebelum ni ada main beli-beli. Main je. Main beli-beli lepas tu Aki tak pakai kat rumah tu ada je. Lepas tu Abang Syah lah yang ada main guna-guna sikit-sikit je lah. Kan? Itu je lah. Lepas tu harap-harap Aki gunalah semua ni. Lepas tu ada lagi setting powder. Ini dia setting powder. Setting powder, setting spray. Setting powder ni lepas kita dah pakai tipik-tipik yang semua tu, kita tipik lagi buat tak kali terakhir. Buat kali terakhir. Lepas tu baru spray. Lepas tu siap. Entah jadi macam mana ke, macam mana pun kita tak tahulah. Tapi kalau dalam kamera macam ni sekarang, nampak okey je kan? Tak payah pun nak tipik-tipik sangat pun. Tapi tak tahulah, kalau syuting tu wajib kena pakai. Tak boleh elak. Sebab dia kata tak nak. Aki rasa sebab kamera bila shooting tu dia lebih fokus kat muka Aki, lebih sharp. Lepas tu nampak muka kita berkedut ke apa, dia tak nak nampak tu kot. Lepas tu dia suruh pakai makeup. Nak tak nak kena pakai lah, dah kerja kan. Lepas tu habis dah. Yang habis tinggal resik-resik je. Ini je lah barang-barangnya. Orang tu kata cukup untuk semua benda ni. Aki nak make up nanti. Aki kata nak nampak make up natural. Nampak macam ni. Bila make up pun dah habis, siap make up pun muka lebih kurang macam ni juga. Dia tak ada beza sangat pun. Macam tu lah Aki suka. Supaya nampak natural lah. Tak adalah nampak fake sangat kan. Lepas tu muka tebal nampak macam macam 50. Aku takut betul muka masa tu. Lagi-lagi dia warnakan lagi Aki punya kening ni sampai hitam-hitam. Memanglah hitam kening kan. Lepas tu lagi nampak macam betul-betul lah orang nak syuting. Tapi tu Aki tak sukalah. So lepas ni kalau Aki ada syuting, Aki dah tahu dah nak macam mana. Aki make up sendiri dulu. Lepas tu Aki tunjuk kat dia. Okey tak, awak touch up je. Macam tu lah. Oh, selamat. Okey lah. So, terima kasih sebab tengok video kita kali ni. Yeay, dah habis dah duit dah. Tak adalah habis. Memanglah habis duit. Tapi untuk bekerja tak apalah. Nanti bila kerja dapat duit balik. Ini first time lah Aki shopping dekat Sephora sampai habis macam ni. Tapi nasib baiklah Aki ada sign up. Sign up Sephora sebab Aki sign up Sephora pun nak tengok-tengok minyak wangi dia sebelum ni. Lepas tu bila masuk, Aki sebenarnya masuk kedai tu nak tengok minyak wangi. Lepas tu bila terfikir, pasal syuting hari tu. Lepas tu nanti ada syuting lagi ke? Senang baik beli terus. Setulah yang Aki beli semua benda ni. Adalah. Aki tak nak make up ni, nak jual kondok kejap lagi ni, tak ada nak make up. Sekarang kena minyak panas tu, habis cair make up. Okeylah. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting. Kita tak boleh gerakkan kamera. Kamera besar ni. Tak cair. Tak ada apa-apa. Aki kat sini. Aki kat sini. Macam tu je lah. Kamera kita pakai gimbal. Dah seingat dah sikit. Okey dah. Kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Sorry lah sesemua je. Batuk-batuk je. Tak boleh, malas nak edit, nak potong-potong semua tu. Itu semua tak payahlah. Okeylah, bye-bye.